Hari ni nak buat ni pula, pari bakar. Itu pari bakar simple lah. Tambah ini dah basuh lah, bubur garam. Aku ni. Alright. Saya boleh bubur minyak masuk sikit. Gawih sejak pergi rata. Ini tak mahu lebih melekat ya bubur minyak. Okey. Lagi kita makan dengan asam ke. Okey. Okey, tepen dalam bubur ni. Cukup minyak dah, tak mahu lebih melekat. Melekat sikit-sikit tu biasa lah. Tak payah nak buat. Eh, nak buat apa, bara api lah. Yang ni sebab nak masuk express lah. Mau pakai oven lah. Okay. Okay. Kita masukkan saja dalam oven. Hari ni kita sapu minyak sikit. Bagi tu nampak cantik. Tu dia bagi dia masuk. Bagi elok. Okey, macam pari kita dah masak lah. Alright, kita bengkak. Okey. Kita biar sejuk sikit tu. Saya kita angkat bidang di atas pinggan.